Selamat pagi murid-murid. Hari ini kita akan belajar bahasa Melayu suku kata KB tambah KB. Jom membaca sama-sama. Baca satu. BE ber LI li beli. BE ber LI li beli beli. Beli. Baca dua. BE be CHA beca. BE be CHA beca beca beca. Baca tiga. PO bo LA la bola. BO bo LA la bola bola. Baca empat. CE che RI ri cherry. CE che RI ri cherry cherry cherry. Baca lima. CO CHO TIETA CHOTA. CO CHO TIETA CHOTA CHOTA CHOTA. Baca enam. JI JE LI LI JELI. JI JE LI LI JELI JELI. Baca tujuh. JIJ TIT JETI. JIJ TIT JETI JETI JETI. Baca lapan. KI KE LI LI KELI. KI KE LI LI KELI KELI KELI. Baca sembilan. KI KE JU JU KEJU. KI KE JU JU KEJU KEJU. Baca sepuluh. KO KO PIP KOPI. KO KO PIP KOPI KOPI KOPI. Jom membaca semula perkataan KB-KB. Beli beca bola cherry chota jelly jetty curly keju kopi . Selamat membaca murid-murid. Terima kasih. Jumpa lagi.